Cukupan ra balik kok, Bro. Cukupan balik, cukupan balik. Turun. Terus, Pak. Kembali, Alan. Wow.
Apa? Bos penuh. Penuh. Hei, Iqbal, jangan di situ, turun. Tiga semua. Wah. Yuk. Ayo. Kembali. Yuk. Abel. Good. Bahaya, jangan main belakang. Yuk, lewat. Selesai. Nol, minta. Abel. Good. Nol, yuk. Main dulu. Maaf, duit. Abel. Malah dihindari. Well. Yuk, bob. Yuk, kita. Cup. Kemana arahmu main balik? Lewat. Yuk, good. Iqbal mana? Jalan kamu, ngapain? Yuk, berani naik. Cup. Iqbal. Yuk, go. Dapat itu. Dapat. Bahaya, Le. Hei! Tak, jangan diam! Gerak! Terus! Alat! Manis. Jangan aris, jangan aris! Belakangmu ada aris! Amin! Amin! Sentuhan, satu dua, ayo.